akan lebih ramai lagi masyarakat untuk membaca buku kerana bangsa yang membaca ialah bangsa yang berjaya. Sekolah Sebatang Panggas, guru-guru kanan, rakan-rakan saya daripada Perpustakaan Awam Negeri Perlis, Cik Rosminda Kamih, Cik Arif daripada Perpustakaan Desa Panggas, dan juga rakan-rakan media daripada Perpustakaan Awam Negeri Perlis, seterusnya anak-anak yang dikasihi sekalian. Boleh, insyaAllah. Okay, sebenarnya program Book to You ini dirancang bagi menggalakkan di kalangan anak-anak kita di sekolah membaca, termasuklah di kalangan ibu bapa di rumah. Program ini dilaksanakan oleh Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri Perlis dengan kerjasama di pihak sekolah yang melalui guru perpustakaan dan juga media. Jadi buku-buku akan disampaikan oleh pegawai ataupun kaki tangan di perpustakaan desa di seluruh negeri Perlis, di mana sekolah-sekolah berhampiran yang terlibat, insyaAllah. Jadi pada kali yang pertama ini sebanyak 26 buah sekolah terlibat bagi menjayakan program Book to You. Tuan, apakah harapan Tuan tentang program ini kepada peserta program? Okay, harapan saya ialah dengan terlaksananya program ini, anak-anak kita ataupun semua masyarakat, komuniti setempat lebih berminat untuk membaca buku. Kita menggalakkan lebih ramai lagi masyarakat untuk membaca buku kerana bangsa yang membaca ialah bangsa yang berjaya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.